Macam mana kita nak hidup zaman AI? Sebab mula tahun ni, AI akan mengubah dunia macam mana internet mengubah dunia pada satu ketika dulu. Sebelum tu, kita kenal dulu, apa itu AI? AI, Artificial Intelligence, adalah kecerdasan buatan. Kalau kita tengok kat Wikipedia, ianya adalah kecerdasan pada mesin dan robot. Sekarang, macam mana pula orang buat AI? Ataupun macam mana orang cipta kecerdasan buatan ni? Sebab kalau manusia, kita ada otak. Otak kita boleh berfikir sendiri. AI, dia boleh berfikir sendiri. Macam mana orang buat? AI ni mesin yang kita buat supaya dia boleh berfikir sama macam manusia. Kita nak dia menyerupai manusia. Untuk membolehkan mesin tu berfikir macam manusia, dalam AI ni akan ada machine learning. Mesin yang boleh belajar. Macam manusia, semakin banyak kita belajar, semakin pandailah kita. Untuk machine learning, cara dia belajar adalah dengan 3 benda ini. Dia bukan macam calculator, dia lebih advance. Kita ada data, kita ada algoritma ataupun rumus, dan kita ada result ataupun output. Sasaran machine learning ni kita nak dapatkan result. Untuk dapatkan result yang bagus, kita perlu memproses data melalui algoritma yang kita dah reka. Lepas tu bila dapat result, kita akan gunakan result tu sebagai data pula. Makin lama, makin power result tu. Contoh, andai katalah kita nak ajar robot berjalan. Kita kena ajar dia macam mana untuk melangkah. Untuk itu, kita perlukan algoritma yang kita bagi kat robot ni supaya dia boleh belajar daripada rumus tu. Kita bagi dia data gyroskop, kita suruh dia gerakkan tangan untuk menyeimbangkan badan robot. Setiap output yang dia dapat, dia akan gunakan sebagai data untuk dia perform task dan ulang semula. Lama-lama nanti kan, robot ni akan pandai berjalan. Sebab dia dah tahu dah, kalau jadi macam ni, buat apa. Jadi macam ni, buat apa. Dengan machine learning ni, kita boleh mengajar mesin untuk belajar sesuatu mengikut rumus kita. Maksudnya kita dah tetapkan rumus, kita dah tetapkan dia punya rules. Mesin ni akan cuba belajar ikut rules tu. Contohnya, kalau korang buka Google, kalau kita tengah search kat Google kan, andai katalah saya cari resepi kuih ketayap. Tu ada kuih ketayap Result ni adalah machine learning, di mana Google belajar untuk bagi kita website yang relevan dengan soalan kita. Tapi, machine learning ni dia tak boleh belajar sesuatu yang luar daripada skop algoritma kita. Ataupun kita dah bagi rumus, dia tak belajar luar daripada tu. Dia fokus kat rumus tu saja. Sentiasa improve dia punya output. Kalau kita nak mesin tu mengeluarkan output yang kita sendiri tak tahu rumus dia. Maksudnya kita nak mesin ni discover sendiri solution untuk mendapat jawapan tanpa kita bagi apa kaedah dia ataupun apa dia punya algoritma dia, apa rumus dia. Kita tak usik apa-apa, mesin ni belajar sendiri. Untuk itu, kita tak gunakan machine learning. Ada satu lagi kat bawah. Namanya adalah deep learning. Ni lain sikit daripada machine learning. Dia hampir sama tapi ada sedikit kelainan. Dalam deep learning, kita ada 3 layer. Layer tersebut adalah layer untuk input, layer yang tersembunyi ataupun hidden layer, dan kita ada layer output. Untuk layer input, kita ada banyak neuron ataupun data yang kita nak kaji. Dekat hidden ni pula akan ada rantaian neuron yang mempunyai kemungkinan. Output adalah jawapan yang kita nak cari. Neuron-neuron ni pula ada nilai masing-masing. Bila dia buat pengiraan, dia akan aktifkan neuron dalam hidden layer ni kalau dia melebihi takat aktif. Dan hidden layer ni bukan ada satu sahaja layer neutron. Ada banyak. Contohnya kita ada B1, bias 2, kita ada banyaklah neutron kat sini sebab dia nak buat jangkaan mana laluan yang paling optimum untuk mendapatkan output yang paling relevan. Itulah dia deep learning. Kenapa dia deep learning? Sebab dia boleh deep, dia boleh banyak layer dalam hidden layer tu. Kita panggil ni neural network. Diilhamkan daripada macam mana otak kita berfungsi. Contoh, kalau kita guna deep learning, robot kita tak ada instruction macam mana nak bergerak ke depan. Tak ada algoritma, dia cuba sendiri. Dia akan cubalah eksperimen ini dan dia akan analisis dia punya kebarangkalian menjadi tu. Jadi untuk deep learning ni, kita perlukan data yang sangat banyak berbanding machine learning. Sebab dia nak kaji terlalu banyak possibility. Komputer yang kita nak run deep learning ni pun kena mantap juga. Kita akan nampak macam-macam result yang pelik daripada deep learning. Sebab dia cuba pelbagai benda. Tapi akhirnya, kalau kita suruh dia jalan, lama-lama dia akan pandai berjalan. Dan dia punya kemampuan berjalan tu mungkin melebihi ataupun lebih power daripada machine learning. Sebab machine learning kita kena ikut rumus. Yang ini dia tak ikut rumus. Dia sendiri analyse dan dia discover cara yang terbaik untuk dapatkan output yang paling cun. Sebab tu bila AI tu power, dia boleh buat benda yang pelik-pelik sampai entahlah, benda yang kita tak expect pun dia boleh buat juga. Jadi deep learning ni adalah di mana mesin tu belajar untuk proses, untuk fikir sendiri.
Dan untuk machine learning, proses yang boleh kita kawal. Mungkin ada part yang kita nak mesin ni belajar sendiri, dan ada part yang kita nak mesin ni masih lagi terkawal ikut rumus kita, supaya mesin ni boleh berfikir macam mana manusia berfikir. Kalau buat benda, dia nak macam mana manusia buat. Contohlah, saya pergi Bangi Gateway dan saya pergi restoran Samurai Yakiniku. Andai kata kita ada sebuah mesin AI yang mempunyai banyak sensor. Kita pergi restoran macam ni, kita bawa keluar mesin AI tu, kita bagi AI tu boleh ambil gambar, kita bagi dia bau, kita bagi dia rasa. Mesin AI tu akan boleh bagi kita resepi. Kalau kita bagi gambar daging wagyu yang penuh dengan marbling ni pula, AI tu boleh teka berapa banyak kandungan lemak dalam daging ni. Dia boleh cadangkan cara masak yang sesuai. Silap-silap dia boleh buatkan market study dan cadangkan macam mana kita nak buka restoran sedap macam ni. AI ni dah umpama bukan seorang dah, dia umpama macam ada beribu orang dalam AI ni. Bila banyak AI ataupun mesin ambil alih orang, kalau sebelum ni mesin dah banyak ambil alih kerja-kerja fizikal kan. Kalau kerja-kerja yang menggunakan otak pun mesin akan ambil alih, maksudnya dalam industri ni akan berkurang pekerja. Contoh, saya education content creator. Saya menghasilkan video yang fokus dalam education. Ada banyak saya kena study, saya kena shoot video seseorang, saya kena edit video seseorang. Jadi banyak kerja. Buat masa sekarang, saya punya komitmen tu dah pack dah. Saya tak boleh nak, tak boleh nak push lagi dah. Dia memang betul-betul pack betul saya punya komitmen. Jadi, kalau saya nak tambah lagi saya punya production, saya perlukan tenaga kerja tambahan. Bila saya perlukan tenaga kerja tambahan, bermaksudnya saya perlu hire orang. Kalau saya tak nak hire orang, satu solusi adalah menggunakan AI. Contoh, saya boleh gunakan AI untuk generate objek 3D. Saya bagi tahu dia untuk buat objek apa, dia buat 3D. Kalau saya buat manual, memang confirm berjam. Itu kalau untuk 3D. Kalau yang daripada Adobe Firefly ni, power juga tool dia. Dia macam Midjourney sikit, tapi saya lebih prefer yang ini. Contoh kalau saya prompt kat dia minta gambar binatang, lepas tu saya boleh setkan dia punya resolusi berapa, aspect ratio berapa, dia punya style gambar macam mana. Dia akan bagi output, di mana output ni kita boleh gunakan dalam konten kita. Kalau saya nak guna teks yang ada efek pun saya boleh buat. Kalau edit kat Photoshop memang lama nak buat ni. Contoh ChatGPT, ini yang standard lah, banyak orang guna ChatGPT sekarang kan. Saya boleh gunakan ChatGPT untuk generate expression efek dalam saya punya animation. Kalau saya nak buat animation dalam After Effects contohlah kan, saya buat minta expression kat sini, nak bagi objek tu ada wiggling sikit, dia akan bagi code ataupun expression yang saya boleh gunakan. Saya paste, dia siap ajar lagi macam mana saya nak ubah sesuai. Tengok, kalau saya research sendiri boleh je, tapi akan ambil masa lebih lama lah nak dapatkan macam ni. Contoh lain, kita ada sistem AI yang boleh potongkan video kita. Dia akan buang mana yang kita cakap tersasul dan dia cari mana poin yang paling jelas dalam video kita. Senang nak edit video, dia dah potong awal. Sebelum sambung, video ni disponsor oleh Yayasan Ikhlas. Kalau Ramadan tahun lepas, diorang dah bantu lebih 36,000 orang. Dia bagi bahan mentah, dia bagi pack makanan untuk sahur, dan diorang bagi pack raya untuk diorang sambut Syawal. Jadi, kalau korang nak join bantu kempen Kasih Ramadan Yayasan Ikhlas, boleh pergi ke link website yang saya letak dalam description ni. Jom sambung. Dengan tool AI macam ni memang jimat lah saya punya masa. Banyak masa saya akan jimat. Satu hari tu maybe 4-5 jam boleh jimat masa bekerja saya. Jadi 4-5 jam tu saya boleh fokus untuk produce konten lain. Nampak tak? Efek dia besar. Itu kalau kita cerita bab kelebihan lah. Benda tools ni dia akan ada dua side. Satu kelebihan, satu keburukan. For sure. Mesti ada bad side, mesti ada good side. Good side saya cerita, bad side pula. Antara bad side yang saya boleh nampak adalah kurang peluang pekerjaan dekat company. Sebab orang setiap company tu boleh limitkan orang dan dia gunakan AI untuk menggantikan orang-orang lain. Mungkin mestilah akan guna orang lah, tapi banyak part dah digantikan oleh AI. Itu satu keburukan. Keburukan lain adalah fitnah. Antara fitnah yang obvious adalah kebolehan untuk menjatuhkan seseorang tu. Ini betul-betul directly fitnah lah. Macam ada baru-baru ni ada streamer perempuan Twitch, tak silap saya lah, dia stream kat Twitch. Bila data image perempuan tu ada dekat internet ni, dia buat streaming selalu, so banyak angle orang nampak, daripada ujung kepala dia, telinga apa semua nampak kan. Itu akan jadi data untuk train AI supaya dapat sesebuah output. Kita boleh gunakan untuk macam-macam. Sebab kalau kita rujuk balik structure AI tadi,
AI memerlukan data. Tak kisahlah machine learning ke deep learning ke, kita perlukan data sebagai input untuk mendapatkan result output. Jadi, semakin banyak data kita provide dekat AI, semakin mudah dia buat kerja. Sebab dia sama ada dia guna algoritma ke ataupun hidden layer ke, dia akan mudah mendapatkan output bila kita provide dia banyak data. Seram kan? Itu sebab saya sentiasa pakai set yang sama. Satu sebab lah. Sebab nak tak nak, data saya ni akan ada banyak dekat internet. Saya dah lah rakam dalam 4K. Data yang high quality punya data image saya ni. Jadi saya pakai topi, baju tu je. Saya tak nak pelbagaikan sangat pakaian saya supaya data tu limited, spesies sahaja. Sangat ramai orang yang dah kena deepfake, dia ubah muka orang tu masuk kat badan orang lain. Maybe orang yang buat adegan porno ke apa kan, letak muka kat situ. Lepas tu dia ugut kita. Kalau kita tak bagi dia duit ke apa, dia sebarkan video ni. Itu 4-5 tahun lepas dah start dah. Sekarang teknologi lagi mantap. Tahun depan, next tahun lagi dahsyat punya AI punya. Uish, seram lah. Bila saya limitkan data online saya ni dengan apa yang ada saja, anda kata orang buat deepfake kat saya, dia tak ada data bentuk kepala saya macam mana. Contoh kalau saya sentiasakan botakkan kepala saya kan, ada frame saya punya tengkorak ni, ada bentuk spesifik dia. Ada bonjol dia kat sini macam mana, dia punya hairline dia macam mana. Kalau saya buka baju kan, baju saya, badan saya tu macam mana. Kan dada orang pun lain-lain bentuk dia. Dia punya pusat, dia punya pinggang dia, kita boleh nampak pelik. Jadi kalau anda kata orang guna juga deepfake saya ni, muka saya yang dah ada 4K resolution ni, orang guna deepfake, dia train AI tu untuk adjust muka saya ni letak dekat sesuatu benda yang tak elok kan. Kalau keluarga saya ataupun orang yang terdekat saya nampak, tengok konten tu, video yang mungkin saya buat adegan tak elok ke apa kan, kita boleh, oh ni bukan saya ni. Saya boleh mengaku, okey ni bukan. Saya boleh tunjuk wife saya kalau tengok badan, bukan ni. Ini bukan suami aku ni. Kalau mak saya tengok, ini bukan Along ni. Kepala dia lain. Adik-beradik saya tengok, dia boleh sahkan. Ini bukan Along ni. Badan dia lain, kepala dia lain, belakang badan dia lain. Itu insurans saya. Sebab tu saya tak buka topi ke, tak tunjuk pakai baju yang ketat sampai nampak bentuk badan. Sebab itu semua data. Saya yang lelaki ni pun seram, apatah lagi perempuan. Jadi tutuplah kepala, pakailah pakaian yang sopan. Tak nampak bentuk badan, itu semua data. Data-data tu semua boleh digunakan oleh sistem AI ni. Macam-macam lah diorang boleh buat. AI ni boleh membawa kebaikan dan AI juga boleh memudaratkan. Jadi macam mana kita nak survive zaman AI adalah dengan first mengenal AI ni. Bila kita kenal AI, kita tahu macam mana nak gunakan AI ni, ataupun kita tahu apa risiko yang disebabkan oleh AI supaya kita boleh waspada. Kita boleh, ini AI ni, bahaya macam ni. Kita boleh jauhkan diri daripada risiko AI, dan dalam masa sama kita boleh gunakan AI. Macam pisau. Dengan pisau kita boleh memotong sayur, boleh potong daging, dan dengan pisau juga kita boleh mencederakan orang. Nampak tak? Pisau adalah sebuah alat. AI pun sebuah alat. Jadi kenalilah alat ini. Sebab lepas ni benda ni akan ada kat mana-mana saja. Kalau kita tak reti nak guna, kita tak tahu apa risiko dia, kita dalam bahaya. Alright, itu je. Saya nak ucapkan terima kasih pada geng Patreon bawah ni. Kalau tengok banyak lagi konten education yang menarik, pergi saja ke YouTube channel Berani Buat, subscribe sekali. Okay, jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum.